Taklimat undang-undang pemburuhan yang dikuatkuasakan oleh JTKSM telah dianjurkan oleh Pejabat Tenaga Kerja Georgetown pada 14 Jun 2023 bertempat di bilik seminar bangunan Tuanku Syed Putra, Pulau Pinang. Program ini diadakan bertujuan bagi memberi kesedaran kepada majikan dalam menguruskan pekerja berlandaskan undang-undang pemburuhan yang betul. Seramai 43 orang peserta telah menyertai taklimat ini yang telah disampaikan oleh Encik Syahrizan bin Harun, Penolong Pengarah Tenaga Kerja Kanan, Pejabat Tenaga Kerja Georgetown. Majikan cakna dengan undang-undang pemburuhan yang sedia ada serta mengambil serius bukan sikap sambil lewa dalam pengurusan hal ehwal pekerja. Biasakan yang betul, betulkan yang biasa, khusus untuk majikan selepas mendapat informasi penting dalam taklimat ini agar pengurusan pekerja dapat dijalankan secara efisien. Majikan yang hadir menzahirkan sangat teruja kerana taklimat yang diadakan sangat memberi manfaat dan dapat mempelajari cara yang betul mengikut undang-undang dalam menguruskan pekerja. Majikan menyatakan taklimat ini sangat efektif dan berinformasi perlu diadakan lagi selepas ini.